Sini ya, belakang sini. dia. Tulis belakang dia jangan tepuk. Tepuk tepi ni saja deh. Tepi ni. Tepi sini. Ambil tepuk kaki Sini sini. ataupun sini? Belah sini dah. Tapi dia tepuk Abang ambil 3 jari gini. Manis dah. Buat gitu. Oh, dia kena atas batal lagu ni lah. Atas. Naik sebab kita nak Ni batal tu. Biar badan dia curve gitu dah. Oh. Jadi pergi gini tepuk Apa tadi itu? Kalau dia nangis berhenti dah. Sebab bila dia nangis dia punya Tak selesa. bukan tak selesa, takut sakit ke Sakit. tulis dah. Kemana kalau dia nangis berhenti. Nangis berhenti dia mata. Ini sedap ni. Getar pipi-pipi. Bukannya ya ada. Pipi sikit. Rekod sampai habis. Dia kata baik lah kahak dia tu. Bukan dulu dah. Oh, maknanya dia cair kahak untuk Dia untuk cair kohok, lepas tu ni mudah tubik Sama ada dia tubik. buka salur lah lebih kurang gitu lah. Kalau dia lepas tu mana lekat dia ni paru ni dia jatuh. Maknanya ni pak dia kena tepuk dua-dua belah lah. Dua belah. Muka paru-paru kiri kanan dah. Kalau biasa payah gini nak dukung. Molek lagu ni. Ha. Sebab saya ni Kekok. tua lah sakit pinggir. Boleh. Dia ambil sedap orang. Kalau dia masak dia getar pipi. Jadi jari Nak guna semua boleh, tapi dia Faham. cover habis Dah takut kena sebab sini paling prominent tulis dia. Paling Tapi lembut. ni dak mana? gini lah. Sini paling dia rasa tulis. Mana Tapi kalau kita nak elok pada kena sini ni. mana kalau duduk ni tangan ni ya. Ke kanan ni. Boleh kata kaki tu tak ada masalah. Iya. Baru bunyi suara. Kita duduk sini 5 jam dah baru bunyi suara. Jadi wak tadi tu tak kena wak sama. Kau mana sedut tu? Sedut tu untuk cari kohok dia. Kalau tak wak pun tak apa. Jadi sama satu kat kita buat main gelenek lah. Ni boleh buat rumah lah. Saya saja boleh buat lah. Nampak pun malam ni kalau boleh malam ni esok buat dulu ni. Di berapa kali kena buat ni? Maknanya 3 hari. 3 hari tu betul. Turut buat. Berapa kali saya? 5 jam, selai 5 jam. Maknanya kita nak biar dia nyak hidung dia kosong lah. Duk tubik kohok dia apa semua. Kadang-kadang budak dia nak tubik sendiri, tak ti budak sana kan. Kita kena tolong dia. Ya dah lah tu. Tak. Dia batik lah tu. Dia duk tengok tubik. Dia tak kerti. Ada tubik ikut dia punya jeluak kau nanti kalau kelik dia jeluak. Jeluak tu memang sama kita ada jeluak tu biar sekarang dengan lendai. Cek lendir dia tu banyak. Putih kau kuning kau cek lah kau. Buat dengar. Yes tak. Bulan ni be. Ni hari ni dalam 32 hari. Ni boleh sebulan lebih sikit. Tak kita. Habis dah tubik jeluak dia. Lendai-lendai semua tubik belakang tu. Bulan ni pula. Hanan. Mana aki-aki? Wah, adik nama apa? Tak tahu dah ni. Rubik dah. Oh, gitu cara dia. Tak main klinik, tak main hospital tak tahu. Wah, kan klinik ni ajar belakang. Boleh kena ajak ni bab bodoh Bayo dia jaga tubik. Tapi nyo kita nak kena tengok takut tepuk. Depan jari tubik. Dia jaga bila kita Dia mula-mula kiri, kanan, belakang, lepas tu pusing belah ke depan. Bila buat gini sebab hidup kedua kita condong gini. Ha. Untuk dia tubik selalu tu duduk payu. Nah, jadi bila kita tubik naik sendiri Tadi kena duduk biar lekong dah belakang. Ni jadi dia kena tidur pun sekali lah. Ini payu sikit tubik dah. Tapi cuma kita ajar juga. Cuma kena buat. Juruhnya lah senyap tangan dia lain pula kalau duduk depan. Sama ya. Oh dia alih jari ni, alih jari ni. Okey kau aku jadi ni. Kita kan tidak apa itu. Nak angkat tiap sikit. Kat tiap. Ayah. Engkau Dia dah. kuat dia weh. Oh agak sudah ni budak ni. Ini je apa tu. Hanan. Oh tidur semak je.
tarik nafas. Bangga dada. Tukar pula. Buka lah. Mana dia ambil tisu? Ya. Api mana? Oh, ini kuat ya. Tak apa pegang lagi dah ni. Pegang lagi dah. Masih ada banyak. Getar pipi. Mana kalau dia jerit tu dia sakit tu. Kita Berhenti kan. mata. Berhenti mata. Mana dia tak jerit ni sakit kan. Okey je. Layan budak ni layan. Rasa dia sakit lah. Gitu cara dia. Ni sampai ketua sampai video ni. Bila melekuk ada pernah kita atas rebo tak atas rebo ni sikit. Ada tepuk atas belakang dia tubik lah. Moga dia melekuk nyomel. Duduk atas riba muda. Tok dia atas rebo gitu kan. Dia menerak. Lagi terus duduk, ya. Kepala, kaki gitu. Wah. Sebab kelas dah. Mudah lagi tu lagi. Mudah hari tu sini dia tubik. Buat tubik tu sini. Gitu kita buat lagi tu. Buat tu latte. Tak gini tak tepi ni dulu. Cuma kan nak kena buat tempat tulen ni. Nyanyi. Jangan kena tulis kan. Apa kena tepuk tepi ni lah. Sedawa biasa kita tepuk gitu deh. Betul lah, tempat atas tu lah. Semua ni 10 sedawa tu tepuk biasa tak ada masalah. Sebab kita bukan tepuk buat. Sebab ni kita dia nak laju. Nak laju jadi kita kena hati tulis sini. Jadi kalau sedawa tempat selu-selu kan. Tulis tak salah. Kau nak terawak lu. Teratih ni. Teratih dulu.